shoot, kita pergi kat file, kita open, kita tengoklah folder file gambar tu kat mana, kemudian kita open ya. Okay, ni saya ada open contoh image atau foto yang saya shoot. Kemudian kita tengok tools tu nya ya. Okey, kalau tool yang seterusnya adalah clone stamp tool ya. Kita tengok apa yang boleh dilakukan oleh tool ini ya. Kita zoom in dulu. Okey. Kita klik dekat image menggunakan clone stamp tool ni. Cuba kita try. Okey. Sebelum tu, before that, kita kena alternate dulu dekat keyboard. Okey, dia untuk aktifkan macam ni, dia akan naik satu square ni untuk ya, sphere lah, butang bulat ni. Kemudian ada macam tanda yang positif, yang kecil saja sekali. Kemudian kita pergi dekat bahagian kita nak clone-kan tu. Kali lagi kita buat alternate, kita klik. Tengok lepas tu kita pergi bahagian mana yang kita nak clone. Contoh sini saya nak clone di tali mana yang saya ambil tu ya. Tengok bahagian tali tu akan terpadam sebab kita dah clone dengan image yang lain. Kita clone lagi. Itu ialah clone stamp. Dia ada pattern stamp clone. Kita try tengok. Kalau pattern stamp tu, tengok apa akan berlaku, tengok. Baik balik. Dia cakap itu je. Kita tengok history dia. Okey. Padam. Kalau nak padam, kita pergi history, kita padam history yang kita buat editing tadi ya. Itu guna history ya. Okey, kita tengok apa yang boleh digunakan. Sebab saya pun jarang guna pattern stamp tool. Kita try tengok. Ataupun tekan S kat keyboard ya. S kat keyboard. Kita guna pattern stamp tu, dia akan jadi macam ni ya. Okey, kita back. Kita pergi ke history. Kita pergi ke history lagi. Padam. Lama. Kita open sekali lagi. Tengok image mana yang kita nak buka. Kemudian kita try history brush tool. Okey. Kita zoom out. Zoom in ya. Kita zoom in. Kita pisahkan.
File history, brush, kita nak tengok perubahan dia, kita pergi dekat Windows Action, kita ambil tu. Kemudian kita ambil lah apa-apa efek yang ada kat sini kan. Dekat Action tu dia ada Vignette, Frame, Channel, Wood Frame, Cast Studio, Water, Reflection, apa. So kita ambil satu contoh lah. Kita ambil Sphere Toning Kemudian kita pergi kat tanda macam play button ni. Okey, kita klik. Kemudian kita pergi dekat wajah image tu. Dia akan jadi bentuk gambar tu menjadi bentuk gambar sphere. Okey. Ya. Okey, kita Ctrl Z. Kemudian kita desire. Kita play. Kita guna brush tu. Oh, ini dia tak respon. Kemudian kita Ctrl Z. Okey, ke warna asal adjust, kita pergi make, kita nak adjust layer with clipping mask, use and selection with, try salah satu, tengok kita play back, dia akan jadi gambar untuk sphere juga. Okey, kita tengok layer, kita padam dulu history ni, tengok image yang kita buka tadi. Okey, sakit, tengok apa berlaku. Kita pergi ke layer 2. Dia dah buat 3 layer lah situ. Okey, tak ada perubahan apa. Okey, kita tengok tu yang seterusnya ialah eraser tu, background tu, magic eraser tu. Yang kita nak guna ialah eraser tu ataupun tekan E dekat keyboard ni. Okey ya. Kita guna, kita tengok kalau kita nak padam kita pergi kat background. Okey, tak aktif. Okey. Oh, sebab kita pergi kat, kita tengok dekat, kita padam dulu. Why? Kenapa dia tak aktif? Kita open image balik, kita tengok balik image. Kita buka balik apa-apa gambar ataupun image yang kita shoot. Kemudian kita pergi dekat erase tu. Okey, dia padam tengok. Okey, itu ialah eraser tu ya. Okey, kita back. Kemudian kalau gradient tool, kita klik dekat gradient. Lepas tu kita pergi ke atas workspace, dia ada lagi kolom gradient, dia ada macam-macam efek lah, efek gradient lah. Maknanya kita boleh pilih, kita kena guna efek yang macam mana. Foreground to background, transparent, black and white, green color, violet, orange, blue, red, yellow, blue, yellow, violet, green, orange dan macam-macam juga lah dia punya pilihan color gradient ya. Contoh kita ambil foreground to background color lah. Kita pergi dekat image tu, kita ambil atas, kita drag ke bawah. Dia akan keluar satu layer lapisan color atas image foto image, daripada warna yang cerah, warna yang gelap, darker sikit ke warna yang cerah-cerah, gradient ya. Okey, itu contoh kalau kita guna tool gradient ya. Kita back balik, kemudian kita tengok kalau kita klik dekat bawah tu blur tool, kita tengok apa yang boleh guna pakai untuk blur. Kita nak blur, tengok dia makin blur. Okey, kita klik dekat muka atau image foto yang kita ambil tu, dia menjadi blur.
Okey, kita buat blur. Kita control drag balik. Okey, kita control drag balik. Okey, cerah balik. Kemudian kalau kita guna blur ni, dia ada sharpness. Kalau sharp, kita sharpener tu lah. Dia mencerahkan lah. Okey, kita tengok image yang mana. Kita nak open image, kita pergi gambar wajah lah, gambar contoh gambar combo yang saya edit. Kita ambil satu gambar yang kita edit. Ini gambar yang triangle lah, sebab kita ambil dalam foto lah. Kita tengok contoh lah, sharpener tool. Okey, tengok dia semakin sharpener. So kita tengok pula kalau kita guna smart tool. Okey, klik, tengok dia akan ubah wajah seseorang. Tengok. Okey, itu kalau guna smart tool lah. Kita guna drag. Kalau kita guna ni doktor, dia semakin cerah. Tengok. Okey, kalau kita burn tool, okey, dia burn lah, tengok. Dia burn kan wajah tu jadi gelap. Betul. So kalau kita guna spoon atau span tool, kita tengok muka jadi macam grey ataupun negative blur, ataupun gambar tu menjadi wajah menjadi macam black and white lah. Itu kalau kita guna span tool. Saya pun jarang guna tool ni. Okey, kita tengok pula pen tool lah. Apa yang boleh buat dengan pen tool. Okey, contoh kita tengok, kita nak potong ke macam guna rectangular magic tool juga. Nak dapatkan shape dia, kita nak potong bahagian atas topi je, topi lah. Combo di bawah combo ni, kita potong bahagian atas. Okey, dia ada line curve lah. Jadi kita katakan kita nak aktifkan line curve tu, kita pergi dekat layer pass channel di sebelah kiri interface workshop, yang Photoshop tu di bawah tu dekat layer, dia ada layer pass channel. Kita ambil pass, klik pass, lepas tu dia akan ada work pass. Kita klik yang work pass ni, kita tekan control di keyboard dan tekan work pass di pass punya panel. Kemudian dia akan nampak selected area aktif. Area aktif, mana kita boleh lah gerak, ubah, atau nak gradient color, ataupun kita nak adjust kedudukan dia. Tengok kat sini saya nak move tool, saya pergi ke move tool, kita nak ubah. Tengok dia potong, kita nak ubah, tengok dia macam rectangular tu, tapi dia boleh curve lah, nampak boleh mengkung lah. Itu kegunaan pen tu lah. Okey, kita back balik. Kalau nak diselect, shortcut ya Ctrl D. Ni dia dekat apa, kita dekat layer. Okey, Ctrl D. Okey, dan kita tengok. Okey, yang ni tak ada apa lah. Ini pass selection tool, direct selection tool. Direct selection tool. Okey, itu jangan digunakan lah ya. Sorry. Ctrl D. Ctrl D. Okey, back balik. Okey, kalau yang ni icon dia ada rectangle tool, rounder, rectangle tool,
tool, polygon tool, line tool, custom shape tool. Okey, ini shape betul lah. Kalau kita datang ke tool, dia buat kotak. Okey, round. Sini ada shape lagi. Kemudian kalau ini dia macam bujur sikit, ada bentuk telur sikit egg punya shape lah. Ctrl Z. Kemudian polygon, polygon. Okey. Kemudian line tool. Then you can try custom shape tu. Custom kita boleh tengok dekat atas layer, dekat file edit image layer ni ada berapa lagi shape tu lah. Okey, tengok dia ada berapa shape yang kita pergi kat shape ni, dekat sini. Kita pergi dekat sini, dekat shape. Kemudian kita tengoklah kita nak shape apa yang sedia ada. Kalau tak ada shape ni, kita boleh download dekat mana website. Dapatkan free shape tool ni, kita boleh download lagi store. Yang ni yang sedia ada lah, yang kita ada. Contoh kita ambil shape nak panah, error. Okey, tengok error dia. Okey. Yang ni kemudian tree objek tu nak bergerakkan objek. Okey, kemudian hand tool kita nak gerakkan tanpa kita potong, kita nak gerak bagaimana kita nak buat editing, nak tengok balik ini hand tool. Kemudian zoom tool lah, zoom. Kita nak zoom out, kita control aktif. Okey, kemudian dia ada foreground, background, set foreground color, set background color. Ada kemudian quick mask mode. Okey, itu dah tool lah. Okey, tu yang terdapat dalam Photoshop yang kita boleh guna pakai dalam proses kita nak buat editing gambar ataupun nak buat reka bentuk ataupun nak design sesuatu lah. Tapi kita ni kita nak repair ataupun nak cantikkan image yang kita ambil tu, kita nak buat kebetulan exposure, color balance, maka kita akan gunakan tool yang berkaitan sajalah untuk kita nak baik pulih gambar atau image yang kita shoot, yang kita ambil ya. Okey, itu ialah tadi penerangan ataupun explain cara-cara ataupun kegunaan tool tu yang boleh diguna pakai dalam Photoshop lah. Dalam kita membuat proses editing, apa tu yang sesuai yang kita nak pakai ya. Okey, satu lagi tag tool lah. Okey, ini tag tool. Kita nak tag, nak tulis apa-apa. Kita klik dekat tag tool lah. Ni tag tool T ataupun horizontal type tool lah. Okey. Okey. Ini adalah type tool ya. Maaf saya terlupa nak terangkan ini. Okey, gradient kita tukar color. Tengok. Okey, tukar color. Okey. Kemudian itu tulisan dia ya. Okey. Itulah tadi beberapa tool yang selalu digunakan dalam proses editing. Apa-apa nak buat design yang dan sering digunakan oleh designer lah. Maknanya kalau kita selalu mempraktik menggunakan Photoshop ni, ianya satu yang memang senang dan mudah kita faham lah, dan kita tak rasa sukar lah. Dan kita kena enjoy lah, kita kena biasakan diri kita dengan tool tu yang terdapat dalam Photoshop lah. Jadi kalau anda tidak mempunyai apa-apa pengalaman ataupun
kebakaran dalam apa-apa design software, hanya menggunakan Photoshop. Kemungkinan dengan Photoshop tu anda boleh membuat baik-baik gambar sendiri yang dah shoot prepare tanpa minta bantuan orang lain lah. Kita sendiri dah boleh menggunakan Photoshop untuk membaik pulih gambar-gambar yang kita ambil dari segi kesalahan exposure dan juga color balance ataupun static colornya ya. Okey. So sekarang ni kita tengok topik yang lepas saya tak sempat nak terang kerana salah gangguan lain. Okey, hari ini kita akan sambung topik tersebut, dan topik yang untuk minggu kedua ni ialah berkaitan dengan color balance, selective color, hue saturation, brightness, transform, length correction. Sebelum tu, before that, kita tengok macam mana kita nak adjust exposure yang betul ataupun correcting exposure. Firstly, langkah yang pertama ataupun first step, kita pergi ke image, then kita tengok adjustment. Kat adjustment dia ada level dan curve. Ya, ini adalah dua benda yang kita akan guna untuk membuat ataupun membetulkan balik exposure gambar-gambar yang kita ambil, yang mana ada under exposure, ada over exposure, ataupun kecerahan dan kekurangan cahaya gambar itu kita dapat perbaiki balik apabila kita menggunakan Photoshop dengan menggunakan adjustment level dan juga adjustment curve. Kita boleh adjust balik di situ ya. Ataupun kalau kita shortcut key dia Ctrl L untuk level, Ctrl M untuk curve. Ya. So dengan menggunakan dua benda ini dalam Photoshop, kita dah dapat mengembalikan exposure yang tepat, yang betul lah setiap gambar yang kita dah transfer dalam komputer ataupun dalam simpanan kita ya. Okay, kita buka, open, kita pergi ke file, kita open, cari image yang under exposure lah. Dan over exposure. Okay, tengok ni sini saya cari gambar yang over yang under exposure. Okay, yang gelap dan kita open. Okay, ini gambarnya gelap ataupun kita silap setting exposure ya. Gambar ni saya ambil hanya menggunakan smartphone lah. Okay, tak kisah gambar melalui smartphone ataupun oleh kamera, boleh dalam format JPEG boleh saja, ataupun apa-apa format yang besar yang boleh dibuka melalui Photoshop. Okay. Then kita tengok macam mana kita nak adjust level dia ya. Kita Ctrl L, shortcut key dia, kemudian dia akan keluar ataupun dia akan display panel level ya. Dekat sini, dekat level panel dia ada preset default, darker, increase, Ctrl 1, Ctrl 2, Ctrl 3, light, turn shadow, light, mid tone, bright, mid tone, darker, custom kalian tengok default lah. Kemudian channel maksudnya RGB color, red, green, blue. Kemudian dia ada input level. Input level ni macam dia bukit, macam gunung yang warna hitam di tepi dan warna cerah di belah kanan. Kemudian dia ada output level, daripada cerah ke gelap. Kemudian ada bacaan dia output level 0 hingga 255. Kita dah, dia ada option kita nak tengok sample in image set black point ke grey point, white point. Dia ada tiga ni. Okay. Then kita tengok macam mana kita nak menggunakan label punya adjustment. Kita kontrol di bahagian arrow anak panah yang warna putih ni, yang atas pada angka 255. Kita gerakkan ke dalam atau ke kiri. Tengok gambar akan jadi semakin cerah. Kita boleh adjust sikit-sikit lah. Adjust yang sikit, adjust yang
Nak panah yang tengah sikit, kita masuk sikit, dia dia adjust. Kalau kita ambil yang ni yang tengah ke gini, dia gelap. Kalau yang kiri ke kanan, dia akan menjadi under exposure. Kalau kita ambil yang nak panah putih ke kiri, dia akan over exposure. Jadi kalau gambar tu dia under exposure, kita gerakkan yang ni untuk dapatkan exposure yang betul, yang menggunakan level, adjustment level. Okay. Kemudian kalau kita dah conform, kita klik OK. Kemudian dia akan dapat daripada under exposure kepada exposure yang betul lah, yang tepat lah. Okay. Sekarang kita tengok pula kalau kita nak buat, nak adjust kepada daripada gambar yang over exposure. Kita tengok yang over exposure ya. Kita tengok, kita cari gambar yang over exposure. Mana gambar lah ya. Tengok satu gambar yang mana over exposure lah, yang kita rasa terlampau cerah. Dia punya cara ambil tu terlampau cerah. Okey. Okey, kita tengok, kita cari. Cari gambar yang terlampau terang ataupun over exposure . Okey, gambar ni ni nampak macam dia terlampau cerah sangat sehingga awan dia nampak kelihatan white putih sangat kan. Okey, so kita pergi dekat image, kemudian kita adjust. Tadi kita guna level, sekarang guna curve ataupun Ctrl M. Ataupun kat keyboard Ctrl M. Dia akan naik panel curve. Then kita akan keluar satu panel, preset sama pivot. Di sini dia akan color negatif, cross process, RGB, darker, increase contrast, lighter, liner contrast, medium contrast, negative, strong contrast. Itu ialah default preset yang ada di curve. Kemudian dia akan ada satu panel yang grid punya kolom. Dia ada output, dia ada input. Dia ada satu garisan lurus daripada dia akan condong daripada bahagian gelap terus ke bahagian cerah, daripada bawah ke atas. Okey. Kemudian ada show clipping. Show clipping ni dia ada tadilah dia ada black, grey, white point. Dan kalau kita siap, kita klik OK. Sekarang kita tengok pasal dia terlampau white, kita nak under sikit exposure dia. Kita pergi dekat bahagian garisan condong tu, kita ada tanda positif tu yang kita kena geser tu, kita klik, jangan lepas, kita drag ke bawah. Nampak sehingga dia ada perubahan warna dia. Nampak dia semakin bawah semakin gelap. Okey, kalau atas dia semakin over white. Over white tu cerah. Kalau kita pergi ke bawah, kan jadi gelap. Kalau kita rasa dah okey, kita klik OK. Itu adalah dengan menggunakan Ctrl L ataupun Ctrl M
level ataupun curve untuk kita nak adjust balik exposure ataupun kecerahan dan kegelapan gambar yang kita ambil ya. Okey. Senang aja, pergi ke image, adjustment, klik level. Kemudian adjust kiri atau kanan. Okey, tengok dia perubahan exposure dia ya. Itu level. Kalau curve, adjustment, control M, dia akan keluar panel level. Kemudian klik drag atas atau bawah. Tengok dia akan ada perubahan exposure dia. Kita confirm kita okey, kemudian save. Okey, itu ialah berkaitan dengan bagaimana kita menggunakan dua benda ni, level dan juga curve ataupun control plus L. Okey. Okey, kalau level control plus L. Kalau M control untuk curve, control M. Itu untuk nak dapatkan panel curve. Kalau panel level, control L kat keyboard. Kita tekan ya. Okey. Itu ialah kita nak membuat pembetulan exposure gambar-gambar yang kita ambil. Kita menggunakan curve ataupun level ya. Okey, nanti saya akan terang pula topik sini berkaitan dengan color balance, active color, brightness, transform dan land correction filter ya. Okey, kita sambung tengok tool seterusnya ya. Kalau tadi kita tengok healing brush tool, kita tengok tool seterusnya dalam okey,